4 plus 6 sama dengan? 10. Ya, ulang. 8 minus 7. 8 minus 7. No. Tidak. 8 minus 7 sama dengan? 1, okay. 6 plus 3. 6, yeah. 6 plus 3. 3. 8. Good. 8 minus 4. Minus kurang. 8 minus 4. Yes, yes. Yeah. Good. 7 plus 2. 7 yang ini. Yes. Plus 2. 5. Good. Plus. 7 plus 2. Sama dengan? Tambah, ditambah. Plus. 2 ditambah 2. Yes. Sama dengan? 9. Good. 4 plus 5. 4 plus 5. Good. Yang? Yeah. 7 minus 3. 7. Yes. 7 minus 3. Kurang. 7 minus 3. Kurang 3. Yes. Okay, good. 6 plus 2. 6 plus 2. 6. Yeah. Okay, good. Satu kali lagi. 1 plus 9. Tambah berapa? 9. 1 plus 9. 1 tambah 6. 9. 9. 9 yang mana? 9 yang ini. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tambah 1 plus 9 sama dengan? Entah. 1 tambah 9 sama dengan? Sama dengan 1 plus 9 1 ditambah 9 ditambah. Ini 1. 1 yang ini 1 ditambah 9 angkat semua. Berapa? 10. Ya, 10. Oke, okay. Tos. Ya, sudah. Istirahat sudah. Sudah, betul. Ya, sudah.